Yeah, I'm 18. 19? Yes. Declaration. Age, 21. Hello, Assalamualaikum and hi, welcome back to my channel. Okay, hari ni saya nak buat vlog perjalanan and proses macam mana kita orang dapatkan COVID vaccine untuk second dose. Okay, so sekarang ni saya stay dekat bilik. Dua suku kita orang kumpul kat bawah. Dua setengah kita orang bertolak pergi hospital. Lebih kurang 4 minggu lepas lah kita orang dah dapat dah COVID vaccine untuk first dose. And sekarang ni kita orang akan ambil untuk second dose pula. Orang cakap untuk second dose ni dia macam tak ada banyak side effects. Macam tak ada pun symptoms yang macam seteruk first dose vaccine COVID tu. So kita tengok macam mana. Ada tak dia punya side effects tu teruk sangat tak? Okay, so jom kita turun sekarang. Okay. Okay, jadi kita dah lambat tau. Sebab kita orang tersalah tengok jam. Mula-mula dah cakap 2:30, tu 2 suku. Okay, so sebab dah lambat, kita kena buat cara lambat, Anna. Kena pantas. Sebabkan kita orang paling lambat, kita orang ada di belakang. Yang lain semua dah ke depan. So, itulah suka dia. So, kita orang tengah gerak daripada hostel pergi ke hospital. Di hostel, hostel belakang tu. Hi. Yang ni kita punya health esco. Say hi. Hi. Sorry sebab lambat. It's okay. So ni lah perjalanan daripada asrama ke hospital. Okay. So ni cafe depan hospital kita orang. And that is our hospital. Okay, so okay, so kita dah sampai. Ni entrance untuk masuk hospital. This is our hospital. Depan hostel je, jalan kaki je. Okay, here we go. Dah nak ke sampai. Nampak tak tu? Okay, so kita dah sampai. Okay, so sekarang basically kita dah sampai ke hospital. Kita tengah tunggu dekat sini sementara nak masuk untuk dapatkan COVID vaccine tau. Saya tak tahu korang dengar ke tak suara saya. Tapi kalau tak dengar, nanti saya letak santai kita. Tau? Dengar ke tau? Dengar ke tau? Dah sikit? Takut ke? Takut tak? Hai.
bayar. Mula-mula dia cakap free tapi rupanya kena bayar. Berapa dia? RM250. Harga servis charge dia sama dengan vaksin charge. Nak dekat dengan. Nak dekat sama. So, mula-mula dulu senior cakap kita orang tak payah bayar tau. Tapi untuk second dose ni kena bayar. Yeah. So, kita orang pun bayar lah. Okay, RM250 tu sama dengan berapa ringgit ada? Oh, apa? Tak ingat kan? Tak ingat. RM15. RM15. Cepat lah. Okay, sama dengan RM15. Eh, ada ni. Hai ni. Diorang tengah main game. Game apa? Orang. Oh, dah tukar. Tadi around the world. So, sekarang kita tengah line up lagi sekali. Camera? Yes. From Malaysia? Yeah. I'm making a YouTube video. Video? Oh, you want to? Yeah, you can. You are lefty, righty? Yeah, I'm lefty. Lefty? Yes. Take right side. Second dose? Okey, Alia? Nah. Tak okey? Okey ke tak? Okey. Okey, so saya baru je habis ambil vaksin COVID. Alhamdulillah. Dia cucuk kat sini. Damia pun dah. Tak ada sakit sangat. Kan? Tak sakit kan? Tak sakit. Sakit ke? Tak. Okey je. Tak. Macam kena gigit nyamuk. Saya injek dekat belah kiri. Eh, belah kanan. So, saya lavender. Thank you. Okay lah, jom. Apa yang tunggu lagi? Jom. Bukan tidur eh. Solat asar, tidur. Bye. Tak sakit pun. Jangan risau. Tak rasa apa. Tak rasa apa. Kapal aku pun rasa kapal aku dah jatuh. Ada. Sebab dia tak ada plaster. So, kita dah habis. Alhamdulillah. Tak sakit. Dan sakit. Dose of COVID-19 vaccination. Sakit tak Amani? Okay. Tak nampak. Okay, so kita balik dah. Dia dah tak guna buat. Ini ada orang apa kita? Okay, jadi saya rasa tu je vlog daripada saya. Thank you so much for watching. Sesampai dah tengok daripada awal sampai habis. Jangan lupa share, subscribe and like. Eh, itu je daripada kita orang. Bye-bye. Bye-bye.